Hello guys, hari ini marilah kita tengok player yang paling top dalam market sekarang, iaitu TS10, 6 RAM dan 128 ROM player dari brand Rockma. Alright, player TS10 ni dia pakai octa core, dia bukan macam yang biasa yang quad core saja. Kita boleh nampak di sini, player ni dia ada 6GB RAM lagi 128GB storage. Okay, player ni dia juga dapat tarik 2 AP band, 2.4G dan 5G pun tak ada masalah. Selain itu, Bluetooth dia version 5 juga. Okay, so main feature player ni dia ada SIM card support. So senang lah, tak payah buka hotspot dari handphone masa nak pakai internet dalam Android player ni. Selain itu, dengan SIM card support, player ni dia juga mempunyai GPS tracker, iaitu CarMate. So apps ni dia dapat menunjukkan real time location kereta. So bolehlah kita tahu lokasi kereta sepanjang masa. Apps ni dia juga boleh record perjalanan kereta, makanya boleh track mana-mana anak-anak nak pinjam kereta ni. Okay, selain tu, player ni dia juga ada Apple CarPlay, dia khas untuk pengguna iPhone. Selain itu ada full DSP sound system yang mempunyai 48 band equalizer. Dia ni bukan audio quality biasa saja guys, quality ni macam konsert lah dalam kereta. Okay, so screen player ni dia pakai yang QLED IPS. So kualiti gambar dia cantik macam handphone yang flagship hari ni. Okay guys, so dengan Android player ni dia ada 6TV. Yang ni merupakan Malaysia TV. Dia ada banyak siaran Malaysia channel lah. Ada lagi sikit Astro channel guys. Boleh tengok sekarang. Kita buka Astro awal ni. Selain itu, kami ada masuk Netflix yang free juga. Yang ni tak payah bayar, dia auto update cerita-cerita yang paling latest sekarang. Tengok ni, Hawkeye yang baru punya. Okay, ada lagi YouTube yang premium. Yang ni juga free. So tak ada iklan, lagi boleh background play. Terus tekan je dia dah main. Ever since I got bit by that spider, I've only had 1 week where my life has felt normal. That was when you found out. When you botched that spell where you wanted everyone to forget the Peter Parker Spider-Man, we started getting some visitors. Okay, marilah guys. So, message saya kalau nak detail-detail lagi, boleh datang showroom tengok juga. Thank you guys.